Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat, para penonton sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah Azza wa Jalla kerana dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir Suratul Anbiya. Surah Anbiya, surah yang ke-21, juzuk yang ke-17. Sambungan kita pada kali ini ayat yang ke-83. Bermula ayat 83, insya-Allah sampai ke ayat 88. Ada kisah beberapa orang nabi. Kisah yang nabi yang ke-7 dalam surah ini. Nabi yang ke-7 dalam surah ini. Kemudian kita pergi lagi, iaitulah bermula dengan kisah Nabi Ayub dan ujian kesakitannya. Diikuti dengan Nabi Ismail, Idris, Zulkifli. Dan kita akhiri episod ini dengan kisah Nabi Yunus alaihimussalatu wassalam. Bagi jemaah yang pegang tafsir pimpinan Ar-Rahman Jawi, muka surat 681. 681. Kita baca beberapa ayat, kemudian kita pergi kepada tafsirnya. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وأيوب أي واذكر يا محمد أيوب. Dan sebutkanlah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peristiwa Nabi Ayub. Nabi Ayub alaihissalam ini datang dia selepas dalam siri-siri kisah para anbiya alaihimussalatu wassalam. Nabi Ayub ni dalam siri kisah ujian Allah Azza wa Jalla kepada para nabi alaihimussalatu wassalam. Ayub, nama dia Ayub bin Amus. Alif mim waw sad. Ayub bin Amus. Mak dia dari anak cucu Nabi Lut. Anak cucu Lut. Allahu Akbar. Para ulama tafsir
sibuk menyebut tentang apa yang berlaku kepada Ayub ini. Dan berapa tempoh, berapa lama kesakitan yang menimpa ke atas Sayyidina Ayub. Ini kisah yang kita akan lihat secara ringkasnya insya-Allah. Nak ambil yang panjang-panjang agak sukar, tapi kita dengarlah cerita dia. Dengar cerita dia. Wa Ayyub, Nabi Ayub alaihissalam, ingat cerita Ayub, iznada rabbahu, ketika ia berdoa merayu kepada Tuhannya yang berkata, anni massaniyad-durru wa anta arhamur rahimin, sesungguhnya aku ditimpa penyakit ya Rabbi, saya ni ditimpa ujian sakit, sedang engkau lebih mengasihi, engkau sahaja yang lebih mengasihi daripada segala yang lain yang mengasihi, wa anta arhamur rahimin. Dalam ayat ini Allah tak cerita kepada kita tentang apa permohonan Nabi Ayub kepada Allah. Tapi Ayub menceritakan, meluahkan perasaan dia kepada Allah, saya ditimpa penyakit. Engkau yang maha mengasihani. Artinya, Allah sembuhkanlah penyakit aku ini. Itu bahasa. Kita kadang-kadang dengan Allah Azza wa Jalla, kita merayu, mengadu, walaupun kita tak minta, Allah Ta'ala maha mengetahui. Tetapi dengan rahmat-Mu ya Allah, ikshif dhurri, hilangkan penyakit aku ini. Maka ini di antara ayat yang kita kena belajar tentang Nabi Allah Ayub alaihissalam. Bagaimana Nabi Ayub? Dia telah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi kita bersabda, tanda tuan-tuan, hadis ini dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dan lain-lain dengan sanad yang sahih insya-Allah. An Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Sa'ad bin Abi Waqqas bertanya Nabi SAW. Apa yang dia tanya? Ya Rasulullah, ayyun nasi asyaddu bala'an. Wahai Rasulullah, siapakah manusia yang banyak ujiannya? Manusia yang besar ujiannya siapa? Kita ni duk mikir, kalau orang baik-baik tak ada ujian lah dia kan. Kalau ada orang baik-baik, tak ada ujian lah. Sepatut orang kena ujian ni orang-orang biasa-biasa macam kita gini ya. Konon-kononnya begitu. Qul qala, maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam jawab, al-anbiya, para nabi. Summa salihun, kemudian orang soleh. Summa al-amsalu fal-amsalu minan nas, kemudian yang ikutnya. Yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi. Allah uji seorang itu mengikut kedudukan agama dia. Fa in kana fi dinihi salabatun zida fi bala'i. Kalau mantap dia punya pegangan, maka ditambah lagi ujian, masya-Allah. Kalau dia tu lemah, ya pegangan agama dia tak kuat, Allah ringankan sikit ujian. Wa ma yazalul bala'u bil 'abdi. Sentiasalah Allah Ta'ala uji hamba dia hatta yamshi ala zahril ardi laisa alaihi khati'atun, sehingga dia berjalan atas muka bumi tidak ada dosa lagi ke atasnya. Tak ada dosa. Sebab telah Allah Ta'ala hapuskan dosa dengan cara mana? Dengan cara diberi ujian, maka dia sabar. Bila dia sabar dengan ujian, ketika itulah Allah Ta'ala hilangkan apa? Hilangkan dosa-dosa kesalahan dia. Jadi kita yang kena ujian ni, para jemaah sekalian, kena belajar ilmu sabar lah. Belajar ilmu sabar. Masya Allah. Jadi Alhamdulillah, semua Nabi-Nabi yang dicerita ini telah melalui ujian-ujian
Sama ada ujian tentang kedudukannya atau ujian tentang kesakitan. Dua-dua itu ujian. Ada Allah Ta'ala uji dengan apa? Dengan kekuasaan seperti Sayyidina Daud dan Sulaiman. Ataina hukman wa ilma, sudah ada kekuasaan. Jadi di antara nabi yang diuji, nabi kita ini, nabi mana? Nabi Ayub alaihissalam. Baik para jemaah sekalian. Jadi kisah Ayub ni di sini ada cerita dia. Para ulama mengatakan zukira ismu Ayub, disebut nama Ayub dalam Quran 4 marat, 4 kali. Dalam surah An-Nisa, suratul An'am, surah kita ini, dan suratul Sad. Qila innahu kana qabla Musa. Ada riwayat mengatakan zaman dia ni sebelum Nabi Musa lagi. Wallahu alam. Ada yang mengatakan dia ni as-sahih annahu kana min Bani Israel. Bani Israel. Tapi tidak ada riwayat yang sahih tentang nasab keturunan dia. Begitulah yang disebut oleh para ulama kita. Baik para jemaah sekalian. Berapa lama? Di antara Nabi Ayub berdoa, anni massaniyad-durru. Ya Rabbi, aku telah ditimpa ujian. Berapa lama tempoh? Tengok tuan-tuan dan para jemaah sekalian, ayat kita ayat 84, Allah jawab. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Bila Ayub berdoa, fastajabna lah, maka kami perkenankan doa permohonannya. Allah bagi tahu, kita terimalah doa dia tadi. Bila Allah Ta'ala terima, apa jadi? Fakashafna ma bihi min durrin. Lalu kami hapuskan penyakit yang menimpanya. Lalu kami habiskan penyakit yang menimpa siapa? Menimpa Nabi Ayub. Tengok hadis. Hadis an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Ayyub nabiyallah kana fi balaihi 18 sanah. Ayub diuji oleh Allah Azza wa Jalla sakit 18 tahun. Khilaf lah ulama di sini, kan? Ada yang mengatakan macam-macam tahun. Macam-macam tahun, sehingga Al-Qurtubi kata ada 17 pandangan tentang apa yang ditimpa ke atas Ayub. Jadi kita ambil orang lah, ambil dalam riwayat kita ni ya, yang menceritakan kepada kita tentang Ayub. 18 tahun. Farafadahu al-qarib wal-ba'id. Keluarga yang dekat, keluarga yang jauh, lari habis dah. Allahu Akbar. Lari tak mau. Biasalah kita ni kalau dah sudah sakit, begitulah keadaannya kan. Kita kalau tak sakit, kalau tak sakit, kita waktu kita sihat, waktu kita kuat, ramai ya datang. Sakit, lari habis orang. Allahu Akbar. Illa rajulaini min ikhwanihi, kecuali 2 orang laki-laki daripada keluarga dia, adik-beradik dia, orang yang rapat dengan dia. Dan juga dikatakan isteri dia tak lari, sabar orang perempuan ni. Allahu Akbar. Begitulah kita tengok ada setengah isteri sabar menjaga suami yang sakit bertahun-tahun, ataupun suami sabar jaga isteri yang sakit juga bertahun-tahun.
Kemudian dua orang ni pun sekali-sekalinya bercakap juga. Dia kata, wallahi laqad aznaba Ayyub zamban. Ayub ni ada dosa apa ni? Dia macam kita lah. Suka-suka gosip-gosip, cakap-cakap ni kan. Dosa apa Ayub ni? Banyak tahu dah sakit ni tak hilang-hilang ni. Padahal dia Nabi, dia orang hebat, orang rapat dengan Allah. Kata di apa ni? Kawan ni kata, apa pasal kamu ni cakap macam ni? Dia kata, dah banyak tahun dah, belah tahun dah dia ni sakit. Allah tak buka-buka lagi, tak hilangkan penyakit dia ni. Kemudian salah seorang daripada dua orang tadi, bila dia pergi jumpa Ayub, dia pun cerita. Yub, ni kawan kita ni bercakap lah tentang awak ni. Macam-macam. Nabi Ayub sabar. Nabi Ayub kata, la adri ma yaqul. Aku tak tahu apa dia kata. Allah Ta'ala nak uji aku berapa lama, wallahu alam. Ghair anna Allah ya'lamu inni kuntu amurru ala rajulain. Allah Ta'ala tahu aku lalu jumpa dengan dua orang laki-laki. Yatanaza'an, duduk kelahi. Kemudian yazkuranillah. Dua orang ni yazkuranillah, yahlifan. Mana bersumpah dengan nama Allah. Sumpah nama Allah. Begitulah keadaan. Maka Nabi Ayub kata, aku balik ke rumah aku, fa ukaffir anhuma. Aku tolong bayar kafarah sumpah pada dua orang tadi. Karahiyah, aku tak mau orang sebut nama Allah Ta'ala, sumpah dengan nama Allah kecuali dalam benda yang benar aja. Benda main-main tak boleh. Macam zaman kita inilah, ramai orang bersumpah. Sumpah palsu pun ada, banyak. Fa'arji'u ila baiti fa'ukaffiru anhuma. Aku balik, aku pun bayar kafarah sumpah untuk dua orang tadi. Qala wa kana yakhruju ila hajatihi fa idza qada hajatahu amsakat imra'atuhu biyadihi. Jadi bila dia keluar menunaikan satu tanggungjawab dia, maka bila sesak, isteri dia akan balik panggil dia. Satu hari Nabi Ayub ni lambat nak balik. Wa uhiya ila Ayub fi makanihi. Ini siapa tempoh lah, tempoh Allah Ta'ala nak hilangkan penyakit dia. Maka Allah wahyukan kepada Ayub, urqud birijlik, hentak dengan kakimu, keluar air. Haza mughtasalun baridun wa syarab. Ini air untuk mandi dan untuk minum. Dalam surah As-Sad ayat 42. Fastabta'athu. Isteri dia kata, lama Ayub ni gimana ni? Tak balik-balik ni. Dia pun pergi nak cari. Tiba-tiba dia jumpa seorang laki-laki yang rupanya sudah cantik. Rupanya lawa dah. Bila dia jumpa isteri, kata, wa ala ahsani makan. Falamma ra'atu qala, ay barakallahu fik. Allah Ta'ala beri berkat padamu. Mu tengok tak Nabi Allah Ayub yang sakit tu duduk kat mana? Ya, isteri dia ni sayang. Walaupun Ayub ni sakit, sayang dia pergi cari abang dia. Wa wallahi ala apa ni? Wa wallahi ala zalik ma ra'aitu ahadan. Aku tengok awak ni ada macam rupa Ayub waktu dia tak sakit dulu. Dia sakit ni, kuruh kering dalam sakit ni. Lama kan belah tahun ni. Awak ni macam Ayub lah. Waktu dia sihat dulu. Isteri dia tak kenal. Qala fa inni anahu. Akulah ni. Akulah Ayub. Ayub sedang bawa dua raga. Satu raga untuk qamh, gandum, satu lagi untuk bali, syair. Maka pada saat itu faba'asallahu sahabataini, awan mari bawa air. Falamma kan ihdahuma ala andar qamh. Awan tu buat turun, masuk dalam raga dia tadi apa dia? Emas. Satu raga emas, satu raga perak. Allahu akbar. Ayub kata, inilah aku. Inilah harta kita yang kita dapat. Jadi diceritakan bahawa Nabi Ayub ni asalnya orang yang apa dia? Orang yang kaya dia, ramai keluarga dia, banyak harta dia, tapi Allah uji. Bila Allah uji, lari habis orang daripada dia.
kecuali isteri dia tak lari dan juga dua kawan dia tadi. Masya Allah, tabarakallah. Baik. Cerita ni panjang. Dalam buku Israiliyat, nih tuan-tuan yang dah beli buku ni, dalam buku Israiliyat ni telah mencerita tentang Israiliyat dan perkara-perkara yang pelik tentang Nabi Ayub ni. Allahumma musta'an. Kita baca pun tak takut. Dia kata apa? Tuan-tuan tengok di muka surat 366 yang beli buku ni. Kata di Syekh Muhammad Abu Syahbah ni, dia kata dalam buku Israiliyat menyebut bahawa Nabi Ayub ni kena penyakit kulit. Orang tengok pun takut. Nampak jijik sangat. Tu dia. Dia kata apa? Telah ditimpa penyakit kulit di seluruh tubuh badannya, melainkan hati dan lidahnya, yang digunakan untuk mengingat menyebut nama Allah, sehingga beliau tidak disukai oleh orang yang duduk bersamanya. Beliau telah diasingkan di satu sudut negeri dan tidak ada orang datang berjumpa dengannya melainkan isterinya. Isterinya menanggung beban dengan sebab kesakitan beliau itu sehingga dia terpaksa menjadi orang suruhan orang ramai. Itulah di antara ceritanya, kan. Penyakit tempoh yang lama, jijik, kotor, orang pakat lari habis. Panjanglah cerita ni. Tapi sebab itu dalam kitab tafsir mengatakan bahawa Nabi Ayub sakit ghair munaffir linnas. Tapi ingat, riwayat yang benar, sakit tapi bukan menjijikkan orang ramai tengok. Cuma begitulah manusia ni, kalau dah sakit kan macam-macam lah, orang tak suka dengan kita lah, kan. Tapi ghair munaffir. Ada pun cerita-cerita Nabi Ayub ni tinggal gigi dengan lidah ya ada. Hak lain-lain tu orang lari habis lah. Itu termasuk dalam cerita Israiliyat. Tuan-tuan boleh baca komentar Syekh Muhammad Abu Syahbah dalam buku ni Israiliyat dan hadis palsu dalam kitab tafsir. Beli kitab ni. Baiklah para jemaah sekalian. Mana Ayub, isteri dia sabar, akhirnya Allah Ta'ala bagi kesenangan kepada dia. Cerita yang saya baca tadi dia keluar oleh Al-Bazzar, Abu Ya'la, wasaha isnadahu Al-Busiri wa qala Ibnu Hajar as-sahhu ma warada wa sahaha aidan fi as-silsilah as-sahihah. Maknanya cerita kisah ini begitulah disebut oleh para ulama tentang sanad dia. Baik, ada lagi satu hadis yang lain pula yang jelas, iaitu hadis dalam Bukhari. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala baina Ayub yaghtasilu uryanan. Sedang Nabi Ayub mandi. Uryan, tak berpakaian. Kita tengok syariat orang zaman dulu lain sikit. Dia boleh mandi tak ada pakaian. Fa kharra alaihi jaradun. Tiba-tiba turun jarak ni belalang. Jarak ni belalang. Fa zahab faja'ala Ayub yahtasi fi thawbihi. Ayub duduk kutip, belalang tu letak dalam kain dia. Fanadahu rabbuhu, Allah Ta'ala firman, ya Ayub, alam akun agnaituka amma tara. Ayub, aku dah bagikan harta kepada kamu. Dah keluar dua raga tadi, dah dapat harta dia. Ini sibuk-sibuk duduk kutip, duduk ambil lagi buat apa? Ayub kata apa? Bala wa izzatika ya Rabbi. Betul lah, dengan kemuliaanmu ya Allah. Walakin la ghina bi an barakatika. Tapi aku tidak terkaya, aku tidak boleh berlepas daripada keberkatan yang engkau turunkan. Ini rezeki yang engkau turun, berkat aku ambil. Hadis ini dalam Bukhari. Baiklah para jemaah sekalian, kita berhenti setakat tu. Maknanya berapa tahun tadi? 18 tahun. Ada kata 7 tahun. Ada sampai 17 perkataan. Baik, kita ambil. Yang pentingnya, ulama mengatakan Ayub sakit ghair munaffir, bukanlah satu yang menjijikkan. Tidak. Tidak sahabat mereka menjijikkan, tapi dia sakit-sakitlah. Para jemaah sekalian, itu riwayat yang patutnya kita bersihkan para anbiya alaihissalatu wassalam daripada cerita-cerita yang pelik macam ni. Baiklah, kita pergi pada ayat seterusnya.
wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum. Serta kami kurniakan kepadanya keluarganya dengan seganda lagi ramai sebagai satu rahmat dari kami. Wa rahmatan min indina, dan sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang taat kepada kami supaya bersabar dan mendapat balasan yang baik. Wa dzikra lil abidin. Tengok nota di bawah. Apa cerita dia? Nota 984. Setelah Allah menceritakan hal Nabi Daud dan Nabi Sulaiman dan sikap mereka berdua yang bersyukur akan nikmat-nikmat yang telah dikurniakan kepada mereka, maka dalam ayat ini Allah Ta'ala menceritakan perihal Nabi Ayub alaihi salam yang bersikap sabar akan berbagai-bagai penderitaan yang dihadapinya. Walaupun ia telah ditimpa penyakit. Nah, ingatlah, kalau tengok dalam cerita Israeliat juga, penyakit menjijikkan. Orang tengok, kotor lah. Kata dia ulama tafsir, pemuhaqqiqin, maka dia kata, maradun ghairi munafir. Bukan menjijikkan sampai orang lagi. Dan harta bendanya punah rana. Serta anak-anaknya ditimpa malang dan mati semuanya. Allahu Akbar. Anak dia ramai tapi mati. Tetapi berkat sabarnya dan imannya, Allah Ta'ala kabulkan doa rayuannya, lalu ia sembuh seperti sedia kala dan terkembanglah keturunannya serta dikurniakan harta benda yang berganda-ganda. Selepas pada dia sihat balik, dia dapat anak semula. Ini ada dalam cerita pelik-pelik, dia kata apa? Wa atainahu ahlahu, kami hantar balik keluarga dia, yakni aulad dia, anak-anak dia. Ada setengah ulama tafsir kata, ni dalam tafsir Ibn Jauzi, dia kata ada 4 pandangan. Ada yang mengatakan Allah Ta'ala hidup balik anak-anak dia. Bagi semula. Allahu Akbar. Ada yang mengatakan kanat imra'atu waladat sab'a. Dia sudah ada 7 orang anak laki-laki, 7 orang perempuan. Kemudian mati. Lepas tu beranak pula. Allahu Akbar. Ada yang mengatakan kan ghuyibu anhum. Katanya mereka tu menghilangkan diri, bukan mati. Bila Ayub sihat, balik semula. Wallahu alam. Itulah yang disebut. Yang pentingnya kita kena sabarlah waktu kita sihat. Semua orang duduk dengan kita, bila sakit orang lari. Itu pandangan-pandangan yang dikatakan wa atainahu ahlahu. Kami kembalikan. Ada yang mengatakan anak-anak dia menghilangkan diri, bila ayah dia sihat balik semula. Ada yang mengatakan boleh anak lain. Yang kita kata wallahu alam. Wallahu alam. Allah Taala sebut macam tu ya. Wa ataina ayyuba ahlahu allazi faqadahum wa razaqnahu ma'ahum akharin. Allah Taala beri rezeki anak lain sama dengan bilangan yang hilang itu. Ya, itu yang dipilih oleh para ulama tafsir. Baiklah. Sebagaimana dalam surah As-Sad ayat 3, wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum. Allah Taala bagi semula. Rahmatan min indina radadna li Ayub, kami kembalikan kepada Ayub keluarga dia, dan seumpamanya lagi sebagai rahmat daripada Allah. Wa zikra lil abidin, dan memperingatkan kepada orang-orang yang beribadat kepada Allah Azza wa Jalla, supaya liya'tabiru, ambillah i'tibar dengan kisah Ayub, wa yasbiru kama sabara, sabarlah kamu sebagaimana Ayub sabar. Jadi orang-orang yang ahli ibadat, orang yang baik-baik, kita kena ingat orang yang baik diuji oleh Allah Azza wa Jalla untuk mengangkat darjat, bukan satu kebencian. Jadi kita ni kadang-kadang duk mikir kalau orang kena bala macam Tuhan benci. La, bukan syarat kena bala tu Tuhan benci. Ada kalanya Allah uji dia untuk mengangkat darjat. Allah uji dia untuk apa? Untuk diangkatnya darjat lebih tinggi, diangkatnya darjat ke tempat yang lebih tinggi. Baiklah, beberapa faedah pendidikan yang kita boleh ambil dalam kitab kita ni. Allah Ta'ala sebut sini, Ayub mengadu kepada Allah, anni massani ad-darru. Ya Rabbi, aku ditimpa penyakit. Wa anta arhamur rahimin, engkaulah yang maha kasihan belas. Tanda tuan-tuan, pengajaran yang kita dapat, haza min babi husnil adab. Ini adab
ketika kita meminta dan ketika berdoa. Jangan kata, Ya Rabbi engkau uji aku gini-gini, sembuhlah penyakit aku. Tak, kita jangan sandarkan kepada Allah Azza wa Jalla benda itu. Kita bagi tahu je kepada Allah, aku ni susah, saya ni sakit, zaman Covid ni kerja tak ada Ya Rabbi, tapi engkau lah pemberi rezeki. Cakap dengan Allah begitu. Maka itu dia panggil bahasa beradab. Bahasa beradab. Ini kita kata, aku lapar, aku sakit, saya ni tak ada makanan. Tak minta pun tak apa. Dia tak kata at'imni wadawini, ya Allah berilah aku makanan, berilah aku penyakit. Dia bagi tahu dia sakit, engkau yang maha apa? Maha kasih sayang. Kata di para ulama, kita zahirkan kedudukan kita, kemudian kita nyatakan Allah Ta'ala itu maha penyembuh. Jadi sembuhlah ya Rabbi. Itu. Itu bahasa tinggi yang diguna oleh Nabi Ayub AS. Dia tak minta, tapi dia bagi tahu. Dalam doa Nabi Ayub ini, tanda tuan-tuan, yang kedua, pengajaran yang kedua, dalam doa Nabi Ayub ini, Ayub kata, Anni massaniyad-durru wa anta arhamur rahimin. Jama'a Ayub fi hadha ad-du'a, Nabi Ayub telah mengumpulkan dalam doa ini di antara hakikat tauhid dan menzahirkan kefakiran, berhajaknya kita kepada pertolongan Allah Azza wa Jalla. Tengok dia kata apa? Aku ditimpa penyakit. Engkau yang sangat memberi kasihan belas. Tengok. Wa arhamur rahimin. Maka itu dia panggil bertawassul dia dengan sifat Allah Azza wa Jalla. Dia beritahu keperluan dia, hajat dia, kepakiran dia. Maka engkau yang maha kasih sayang. Ini dia panggil. Nabi, kita dalam adab kita berdoa, kita nyatakan hajat kita dan kita zahirkan keagungan Allah Azza wa Jalla. Itu kaedah. Yang ketiga, qala al-ulama, kata di para ulama Islam, walam yakun, kata-kata Nabi Ayub, anni massaniyad-durru, ya Rabbi aku ditimpa penyakit, bukan menunjukkan jazak, bukan menunjukkan dia seorang yang tidak sabar. Tak ada. Nabi Ayub ni sabar. Sebab Allah puji dia dalam surah Sad ayat 44. Allah kata apa? Inna wajadnahu sabira. Kami dapati Ayub ni seorang yang sabar. Jadi kita tak boleh kata Nabi Ayub ketika berdoa anni massaniyad-durru menunjukkan dia tu mengamuk ataupun meluah perasaan. Tak. Cuma dia hanya menyatakan kedudukan dia kepada Allah Azza wa Jalla. Kata di para ulama, itu bukan menunjukkan hilang sabar, sebab dia mengadu kepada Allah. Adapun jaza, orang yang hilang sabar apabila dia mengadu kepada makhluk bukan kepada Allah. Tanda tuan-tuan, ad-du'a la yunafi ridha. Berdoa tidak menampakkan kita menafikan redha kita dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla. Contohnya kita sekarang ni ditimpa sedikit ujian tentang Covid. Kita berdoa, ya Rabbi, keadaan kami di Malaysia ni ditimpa Covid. Engkaulah yang maha berkuasa ke atas segala penyakit atas dunia ni. Itu bagaimana kita sebut begitu supaya hilang. Tapi kalau kita hari-hari duduk komen je, duduk hentam je, macam-macam benda yang kita ada buat, kan? Lukis gambar kartun perlilah, mengutuk sana sini, ini manusia yang hilang sabar nama dia. Ini ciri-ciri manusia yang hilang sabar. Kita kena ingatlah. Jadi doa, tanda tuan-tuan. Ini kaedah mengatakan ad-du'a la yunafir ridha. Berdoa tidak menafi sifat redha seorang itu. Yaqub alaihissalam, Nabi, tapi dia juga wa'ada bis sabril jamil, dia janji nak sabar dengan kesabaran yang baik. Apa dia kata? Fa sabrun jamil wallahul musta'an. Aku sabar
sabar dengan cara baik. Apa dia sabar dengan cara baik? Kata di para ulama, sabrun jamil, sabar yang baik itu apabila kita tidak mengadu kepada makhluk, tapi kita hanya mengadu kepada Allah Azza wa Jalla. Tidak. Wan nabiyyu idza wa'ada la yukhlif. Nabi bila dia berjanji, dia tak akan batalkan janji dia. Kemudian di antara doa Nabi Yaqub, dia kata apa? Innama ashku basi wa huzni ila Allah. Innama ashku basi wa huzni ila Allah. Sesungguhnya aku mengadu susah hati aku, duka cita aku hilang Yusuf ini kepada Allah. Dia bukannya mengadu pada orang, cerita sana, cerita sini. Orang asyik duk cerita sana sini, itu menunjukkan jazak, sifat yang tidak sabar. Dalam surah Yusuf ayat 86, maka fasyakwa ilallah, mengadu kepada Allah, la tunafis sabra, tidak menafikan sifat sabar. Wa innama yang kata menafikan sabar itu syakwa ini ila ghairillah, kepada lain daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi kena ingatlah. Ini ramai di antara kita, bila berlaku apa-apa, dia tulis kat Facebook dia, nak macam sahabat kita kena ujian. Dia tulis Facebook, doakan saya begini-gini. Kita kata insya-Allah itu tidak menafikan sabar, sebab dia hanya maklum dia ditimpa sedikit ujian. Jadi kawan-kawan yang baca pakat doa lah ke dia kan. Baik. Tapi kalau dia tulis pelik-pelik, apalah penyakit macam ni, dulu SOP, itu dipanggil menafikan sabar. Kena hati-hati. Ini di antara perkara yang saya tegur banyak kali, para jemaah sekalian, sebahagian daripada anak-anak ataupun isteri atau suami, bila berlaku kematian, pagi-pagi duk post gambar. Kalau yang mati suami, letak gambar suami. Tulis macam-macam. Bang, semalam orang tu datang sini, pagi ni saya buat makanan yang selalu kita breakfast sama-sama. Ini tanda-tanda manusia yang jazak, yang tidak ada kesabaran. Apa yang kau dah tulis pelik-pelik ni? Sayang ke suami, sayang ke isteri dalam kubur, sayang ke ibu bapa, anak-anak, kita doakan mereka. Bukannya tulis macam-macam. Ni tulis pelik-pelik cerita. Tak. Hari-hari duk tulis. Kita kata itu menafikan sabar. Maka kaedah mengatakan syakwa ilallah, mengadu kepada Allah Azza wa Jalla, tidak menafikan sabar, tapi mengadu kepada makhluk. Zaman kita hari ni, di antara tempat mengadu yang paling ramai orang mengadu, dia panggil muka buku. Allah, habislah tulis segala benda. Ini menafikan sabar, wal'iyazubillah. Allahu Akbar. Baiklah para jemaah sekalian, qauluhu ta'ala wa zikra lil abidin. Tengok dalam ayat itu kata wa zikra lil abidin, kisah Nabi Ayub yang sabar itu sebagai suatu peringatan bagi orang yang taat, supaya mereka juga mengambil inspirasi, mengambil cara sabar Nabi Allah Ayub alaihi salam. Jadi Allah Ta'ala bukan hina Nabi Ayub, dia beri penyakit yang menjijikkan, tapi Allah uji Nabi Ayub supaya orang yang datang kemudian, kita semua ni mengambil pengajaran daripada peristiwa ini supaya kita sabar. Jadi dalam ayat ini wa dzikra lil abidin fihi dilalatun, menjadi dalil bahawa Allah Ta'ala lakukan peristiwa ini, sebut peristiwa ini likai yutafakkar fih, supaya kita berfikir, mengambil pengajaran untuk fis sabri wal ihtisab. Yang pertama kita sabar, yang kedua kita mengharapkan pahala daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila kita ingat bahawa Allah Ta'ala uji Nabi Ayub beberapa tempoh, sedangkan dia afdalu ahli zamanihi, dialah orang yang paling baik pada zaman dia. Sebab dia Nabi, dia Rasul, Allah uji dia. Maka kita yang rasa kita baik ni juga, janganlah marah bila Allah Ta'ala uji kita. Belajarlah. Kalau kita kata, akulah orang paling baik dalam kampung ni, saya imam, saya pendakwah, saya ni, kita kena ingat, Nabi Ayub Nabi, Ayub Rasul, Allah uji dia. La haula la quwata illa billah. Kan? Baiklah para jemaah sekalian,
Itu di antara ayat beberapa faedah yang dapat kita kutip daripada kisah Sayyidina Ayub alaihi salam. Yang pentingnya Nabi Ayub telah menggunakan uslub cerita menyatakan hajat dia kepada Allah Azza wa Jalla tanpa dia minta. Dia tak kata, "Ya Rabbi, sembuhkan penyakit aku. Aku dalam ditimpa penyakit." Dia kata ini al-tafu. Nabi Ayub telah menggunakan satu isti'taf, rayuan dengan menyatakan hal dia, dan dia sebut tentang keagungan Allah yang mampu untuk untuk menunaikan hajat hamba-hamba dia. Allah Ta'ala mampu untuk menunaikan hajat hamba dia. Jadi kita ni para jemaah sekalian, kita break setakat tu dululah kan. Setakat cerita Nabi Ayub dulu. Sebab apa? Sebab Nabi Ayub alaihi salam memberi kepada kita inspirasi yang besar dan juga kekuatan jiwa untuk apa? Untuk kita bersabar di zaman ini. Jadi nasihat saya khas kepada semualah kita, pemuda-pemuda, pemudi-pemudi, khususnya anak-anak muda yang duk main apa? Main internet lah. Main internet ni, Masya Allah, janganlah kita mengamuk tak tentu pasal. Zaman sekarang ni nama dia zaman wabak pandemik. Pihak pembuat dasar tentu tak boleh nak buat dasar yang panjang. Mungkin dalam masa 3 bulan, 3 kali berubah. Boleh jadi 3 kali berulang, 3 kali berubah. Sebab apa 3 kali berubah? Baru ni tak ada. Bila tak ada, kita nak buat program. Bila tiba-tiba naik balik angka yang menyebabkan terpaksa kena tutup. Jadi mengamuklah puak kita ni macam-macam. Kita kena ingat sebagaimana kata para ulama, kama takunu yuwalla alaikum. Sebagaimana keadaan kamu, begitulah Allah Ta'ala hantar mari orang ke atas kamu. Jadi kalau kita nak Allah Ta'ala hantar mari yang baik-baik dalam dunia ni, kita juga kena jadi orang baik, jadi orang sabar, jadi orang yang ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi para jemaah sekalian, baiklah, sedikit penjelasan. Adapun cerita Nabi Ayub AS kita berhenti setakat tu. Dan insya-Allah cerita ayat 85 wa Ismail wa Idris wa Zulkifli kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Cuma di sini saya ingin jelaskan tentang apa yang kita dalam sesi jawapan semalam tentang akikah. Akikah untuk diri sendiri apabila orang tua kita tak buat waktu kita kecil. Waktu kita budak-budak dulu, waktu kita kecil, mak ayah kita tak buat. Orang tua kita mungkinlah pada masa tu mereka tak ada kemampuan ke ataupun tak ada kesedaran. Jadi bila sudah besar, boleh tak boleh kita akikahkan untuk diri kita sendiri. Jadi alhamdulillah, menurut ulama mazhab Syafi'i, contohnya dalam kitab Mughni Al-Muhtaj, dia kata apa? Wala yafutu 'alal waliyil musir. Tidak luput bagi wali yang sudah senang di akhirnya, hendaklah dia akikahkan untuk anak dia. Fa iza balagha, bila budak ni dah besar, sudah besar, sunnah an ya'uqa an nafsihi, sunat eloklah dia akikahkan untuk diri sendiri, tadarukan lima fata, nak cover balik apa yang telah terlepas. Sunnah ini terlepas pada zaman dia kanak-kanak dulu. Kan kita sunat kita sembelih akikah ni pada hari yang ke-7. Tak dapat 7, hari yang ke-14. Kan? Tapi kita ni sudah 17 tahun. Ataupun sudah 25 tahun, sudah 40 tahun baru tahu dia ni tidak diakikahkan. Maka eloklah dia akikahkan untuk diri dia sendiri. Sebab apa? Tadarukan lima fat. Kita cover balik apa yang terlepas sunnah ini pada waktu kita baby dulu. Itu kata di ulama mazhab Syafi'i. Tuan-tuan boleh tengok dalam kitab Mughni Al-Muhtaj. Mughni Al-Muhtaj. Baik. Cuma dalam kitab Ar-Rafi'i contohnya menyebut wa ma qila. Dia kata dalil dianya aqqa an nafsihi.
Ada riwayat mengatakan Nabi SAW pernah mengakikahkan untuk dirinya sendiri ba'dan nubuwah. Setelah dia jadi Nabi, dia akikah untuk dirinya sendiri. Nah, di sini saya minta kepada para pelajar, para jemaah, catat semula maklumat ini. Catat maklumat ini untuk kita betulkan balik kisah ini. Baik. Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala membuat ulasan tentang setengah kitab menukilkan bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengakikahkan untuk diri sendiri. Qala An-Nawawi, tulis, kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa ammal hadithul ladzi zakarahu, adapun hadis yang disebut oleh ulama fiqh tentang Nabi kita mengakikahkan dirinya selepas jadi Nabi, farawahul Baihaqi, Imam Baihaqi dalam kitabnya As-Sunan Al-Kubra meriwayatkan dengan sanadnya daripada Abdullah bin Muharrar an Qatadah an Anas sampai mengatakan Nabi kita akikah. Kata Imam Nawawi, haza hadisun batilun, hadis ini batil, tak boleh dipakai. Qala al-Baihaqi huwa hadisun munkar. Imam Baihaqi kata hadis ini munkar. Itu kut kata-kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Hajar juga kata la yasbut, hadis ini tidak sabit. Hadis ini tidak sabit. Baik. Dalam jawapan yang semalam saya sebut, ada sebahagian ulama mengatakan sabit. Ada kata sabata, sabit. Ada mengatakan sabata indi, sabit di sisi aku. Tapi setelah kita tengok pandangan Imam Nawawi dan juga pandangan siapa tadi? Al-Imam Al-Baihaqi dan ulama-ulama hadis masa pun mengatakan tidak sabit. Nabi kita SAW akikahkan untuk dirinya. Maka habis, macam mana para fuqaha boleh menerima siapa yang tidak akikah lagi, dia boleh akikahkan untuk diri dia? Jawab dia, sebab tadaruk lima fatah. Sebagai qada apa yang telah terlepas daripada sunnah yang ditinggalkan oleh keluarga kita disebabkan oleh faktor-faktor yang tersendiri. Saya kata wallahu alam, mudah-mudahan para jemaah, para pelajar dapat memahami dan mencatatnya dengan baik untuk maklumat kita yang lebih jelas, insya-Allah. Baiklah, insya-Allah kita jumpa lagi dalam CD yang akan datang. Bermula ayat 85, wa Ismaila wa Idrisa wa Zalkifli. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.